Assalamualaikum, Alhamdulillah Saya Raja Faizul ataupun Ku Faizul ya, Ayah kepada Ku Mika Jadi seperti yang saya janjikan Ini adalah episod pertama Di mana saya akan menyampaikan Beberapa panduan ataupun tips Uh, untuk menjadi ibu bapa uh, Menjadi ibu bapa ya. bukan ibu bapa yang berjaya Sebab saya belum lagi berjaya apa-apa pun sebenarnya ya. uh, Untuk tujuh tahun ke bawah uh, Jadi uh, apa yang saya nak sampaikan ni ya, Adalah untuk mereka-mereka yang mempunyai anak tujuh tahun ke bawah uh, Sebab anak saya pun umurnya baru nak masuk tujuh tahun Yang atas pada tujuh tahun tu saya tak tahu lagi Kenapa nak bagi sebab saya tak ada pengalaman Jadi tip yang pertama hari ni adalah Berkenaan dengan ibu bapa Haa uh, Bukan kita sebagai ibu bapa ya. Ibu bapa iaitu kita sebagai anak kepada kedua ibu bapa kita. Jadi sebelum kita mendidik anak-anak kita, eloklah kita memperbaiki hubungan kita dengan kedua ibu bapa kita. Ha, kalau hubungan dengan kedua bapa kita tak baik, macam mana kita nak didik anak-anak kita ya. Sebab kita adalah contoh yang terbaik untuk anak-anak kita. Ha, jadi sebab apa saya kata macam tu? Sebabnya memang tanpa ibu bapa, tanpa ibu, nak-nak ha, pula anak lelaki macam saya... Ha, kalau tak berhemat dengan ibu, tak tahulah apa nak jadi kan. Ha, kalau tak berhemat dengan ibu, kemanalah kita nak pergi lepas ni kan. Ha, bukan saja di dunia, di akhirat nanti. Eh. Ha, kita akan ditanya apakah hikmat kita, apakah sumbangan kita, apakah kebajikan kita kepada kedua-dua bapa kita. Alhamdulillah, mak saya sekarang dah duduk dengan saya. Ah ha, itu adalah satu anugerah ya, satu hadiah yang paling besar sekali dalam hidup saya ya. Ah ha, dalam ramai-ramai adik-beradik saya 8 orang tu saya dipilih oleh mak saya nak duduk dengan saya. Alhamdulillah. Jadi kepada abang-abang dan kakak-kakak saya, jangan jealous. <laughs> Minta maaf ya. Ah ha, jadi alhamdulillah mak saya sebenarnya mak saya ni susah ya nak duduk dengan anak-anak eh. -anak, ya. ha, dah puas dah pujuk kan? ah uh, ramai dah adik-adik saya semua pujuk uh, jomlah duduk sini jomlah duduk sini tapi alhamdulillah dia nak duduk dengan saya ya. Uh, kalau sebelum ni dia nak duduk kampung je Kat Bukit Rokan ya. Uh, sebab dengan kawasan rumahnya yang luas lepas tu ternakkan dia ayam dia uh, burung dia lepas tu ah uh, pokok bunga dia. Uh, tapi lepas dia dah masuk 84 tahun ni dah semakin huzur uh, mata pun dah tak berapa nak nampak sangat. Uh, akhirnya dia Mengalah dan duduk dengan saya. Ah ha, itu takdir Allah tak Allah tak tentukan kepada saya hadiah yang Allah Taala bagi kepada saya. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Bersyukurlah banyak-banyak ya. Saya sangat sangat bersyukur. Jadi saya dari kesempatan ini ingin mengajak kita ya sama ada anak lelaki ataupun anak perempuan sama-samalah kita berhemat untuk keluarga kita. Paling tidak pun ya hari-hari kalau tak ada tak dapat peluang nak jaga mereka, tak ada kemampuan nak bantu mereka daripada segi kewangan dan sebagainya kita boleh bagi benda yang paling bernilai ya ha, yang kita tak perlu keluar duit apa-apa pun iaitu selawat ataupun zikir ataupun al-Fatihah paling kurang punlah ya ha, besar al-Fatihah tu ya ha, jangan main-main ha, jadi uh, sukatan dia ataupun nilai-nilai dia tu tak dapatlah saya nak nak berikan ya hanya Allah ya, saja yang boleh menilai amalan kita tu jadi eloklah kita hadiahkan selalu kepada ibu ataupun bapa kita tak kira masih hidup apapun yang telah kembali ke rahmatullah jadi itu yang saya amalkan ya selama ini untuk kedua-dua bapa saya uh, selalu hadiahkan al-fatihah kepada mereka ya uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan boleh aja hadiahkanlah apa-apa saja amalan yang baik-baik untuk mereka ya uh, jaga kebajikan mereka selalu hadiahkan al-fatihah kepada mereka Uh, jadi itulah tips untuk hari ini. Mungkin hari-hari yang akan datang, episod yang akan datang, saya sharekan pula uh, macam mana untuk mendidik anak-anak kecil. Ya, uh, macam mana nak nak apa nak bagi mereka cepat bercakap. Insyaallah uh, apa yang saya ingat saya akan beritahu lah uh, macam mana yang baru-baru ni, ada juga saya tengok komen di uh, YouTube ataupun Facebook ada juga yang tanya macam mana nak bagi anak tak menangis dekat kasih. Ya. Uh, nak duduk kasit, sebab sekarang tahun 2020 ni memang kena wajib kan Kasit kalau tidak kena saman kan uh, Jadi macam mana, Okey saya bagi sikit lah hari ni eh Apa yang saya amal, apa yang saya buat kepada anak-anak saya Sebenarnya Mika senang, mudah sebab kakak dia ada kan uh, Yang Hana dulu memang susah uh, Sebelum, sebelum memang, sebelum kita orang beli, beli kasit tu Memang dia duduk atas pangku ibu lah yeah? uh, Jadi bila dah lepas beli kasit tu memang susah sikit ya yeah? uh, nak suruh dia duduk kasih memang menangis punya uh, tapi pendekatan saya adalah biarkan dia menangis. Ah uh, saya pernah ajar macam mula-mula saya ajar dia dulu dia menangis start daripada PJ, saya masukkan dekat PJ, a uh, dudukkan dia dekat kasih sampailah ke Subang Jaya. Ya, yeah? dia menangis je, yeah? saya biarkan je yeah? uh, saya menangis dia menangis uh, saya biarkan sampailah satu ketika dah tak tahan Saya berhenti kereta dekat tepi ha, Jadi tips ni Dia kasar sikit ya. Eh. Jadi kepada sesiapa yang Tak nak berkasar dengan anak-anak ni Jangan ikut lah ha, Kepada siapa yang anak dia, dia Agak kasar Dan boleh ikut ni Boleh lah ikut ya. Eh. Ha, macam saya saya buat macam tu lah Saya berhenti kereta dekat tepi saya beritahu dia marah lah dalam keadaan marah ya. Eh. Ha, tapi kontrol lah marah tu bukanlah marah yang yang out of control. Marah yang untuk kita memberi pengajaran. Ha, jadi setiap kali kita marah anak-anak, kita kena sedar Eh. Ha, kena kena set dekat mind. Okey, marah ni untuk mengajar. Bukan ikut hati. ya, Bukan ikut perasaan. Ha, jadi, masa tu saya berhenti dekat tepi. Masa tu dekat tepi jalan. Saya berhenti. Tengah-tengah gelap tu. Saya berhenti. Saya cakap, okey, Hana. Kalau menangis lagi, ayah tinggalkan Hana dekat sini seorang-seorang. Ha, ayah tak nak jaga Hana. Macam tu yang saya cakap. Agak kasar sikit lah. Kan, separuh orang tak boleh terima. Ha, tapi itulah cara saya. Dan start daripada tu. Alhamdulillah, hari demi hari. Lepas tu dia... Okey, dalam kasih tak nangis tak apa walaupun monyok monyok apa semua tak tak dia ya, okey eh ha, tapi ada juga saya upah dia dengan a uh, tap masa tu ya eh. ha, bagi dia tengok phone sikit kan ha, tengok tap tengok youtube kan kartun ha, masa tu dia umur 2 tahun kalau tak silap 2 tahun ke 2 tahun setengah lebih kurang macam tu lah Aa, saya mula beli Ataupun bagi dia duduk dalam kasit Aa, Mika mudah ha? Mika sebab dia daripada kecil memang dalam kasit Dan dia dah tengok kakak dia okey dalam kasit Dia pun sama-sama dia tak ada masalah Aa, Jadi kepada yang anak pertama Biasa memang susah sikit eh? Aa, Jadi itulah cara dia agak kasar sikitlah. Ah itu cara saya ya. jadi kepada siapa yang boleh ikut ikutlah. Kalau tak boleh ikut jangan ikut ya. Jangan paksa. Kita kena tengok tengok situasi kita macam mana kita bercakap dengan anak, mendidik anak macam mana. Yang saya buat tu saya dulu memang saya mengaku bahawa saya agak kasar sikit dengan Hana ya. sebab tu nak sebab Yelah menangis kan. menangis bila menangis tu kadang-kadang kita tak tahan juga. Kan dah nama sangat menangis tak boleh nak pujuk cakap elok-elok tak boleh. Ah kenalah sikit tinggi suara sikit kan Aa, Sampai ugut dia nak tinggal tepi jalan ha, nah, Itu cara saya okay? Itu sahaja Terima kasih okay? Kita bertemu lagi di episod yang akan datang Aa, Jangan lupa ke Facebook Kumika Aku Fazul Ataupun Instagram Kumika Aku Untuk melihat gelagat-gelagat uh, dan aksi Kumika Aku Fazul Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi kulli wa adadama wasi'a wa